Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini bersama saya Cikgu Romi dalam koma tanya Cikgu Romi jawab. Okey, ada yang tanya pada saya ya, daripada soalan kita dah tengok bagaimana cara yang paling mudah untuk buat video. Okey, saya bagi cara yang paling mudah untuk buat video. Kita gunakan laptop sahaja, iaitu dengan merakam skrin komputer kita. Okey, skrin recording. Okey, langkah pertama apa yang perlu cikgu buat adalah cikgu kena pergi ke website ini. Kita nak muat turun ataupun download perisian yang dinamakan FreeCam. Okey, dia punya laman web adalah freescreenrecording.com ya. Yeah? freescreenrecording.com. Nanti saya akan bagikan link di bawah description dekat video ni ya. Yeah? Okey, lepas cikgu masuk ke website ini, cikgu masukkan cikgu punya alamat email dan cikgu download. Lepas cikgu download, okey, lepas cikgu download jangan lupa cikgu install dalam PC cikgu. Okey, setelah diinstall, ikon dia macam ini. Ini adalah ikon untuk FreeCam tersebut. Bila dah ada ikon ni, cikgu boleh mula buka. Okey, dia akan keluar macam ini, FreeCam. Okey, kita nak mulakan recording. Kita nak mulakan recording ni, kita buka dulu perisian. Apa yang paling mudah untuk kita buat slideshow adalah PowerPoint. Semua PC ada PowerPoint. Jadi kita buka PowerPoint. So sekarang kita buka dua perisian, satu FreeCam, satu lagi PowerPoint yang kita nak rakam. Kita nak hasilkan video ikut PowerPoint ni. Okey, kita akan new recording. Okey, bila new recording akan terpapar kotak yang macam ni, nampak? Saya goyangkan. Okey, kita kena setting dulu di sini. Okey, pertama sekali kita tengok yang bawah ni. Kalau kita tengok yang bawah ni, ini adalah paparan yang kita nak rakam. Kalau kita buat kotak ni aja, maknanya dia akan rakam yang dalam kotak ni aja. Okey, jadi kalau saya suka full screen terus. Okey, ni ada dua sebab saya ada dua monitor. Saya akan ambil monitor yang kedua saya untuk saya rakam. Jadi ini adalah ruang untuk saya rakam. Dia ada nampak garis putus-putus. Kalau cikgu biasanya guna laptop aja, memang itu jelah pilihannya. Klik je full screen, jangan risau. Okey, bila kita dah klik full screen, kita kena setting. Kita tengok ni ha. Mikrofon yang ada kat sini. Ini penting ni. Mikrofon ni kena tengok. Kalau ada pergerakan, hello 1 2 3, mana ada meter sini bergerak, maknanya okey lah kita punya mikrofon. Kalau tak bergerak tu, cikgu kena setting. Klik kepada gambar gear ni, setting sini. Lepas tu audio recording, yang ini cikgu pilih lah cikgu punya mikrofon. Biasanya dia ada tulis mic yang ada dalam PC cikgu tu. Okey, klik situ mikrofon. Atau yang ini record system sound. Ini maksudnya kalau cikgu unclick, kalau cikgu klik, maksudnya kalau cikgu punya PowerPoint tak ada bunyi, bunyi tu akan rakam sekali. Kalau cikgu unclick, maknanya apa yang cikgu bunyi pada cikgu punya PowerPoint tu ataupun bunyi pada cikgu ada present video ke, tak keluarlah bunyi tu. Dia akan keluar yang mikrofon saja. Jadi nak selamat, cikgu record lah sistem. Terus ni terus klik. Terus klik. Okey. Kalau saya tak buat sebab saya ada mixer apa semua masuk. Saya tak perlu buat lah. Okey, tengok atas ni. Untuk pause, kita tekan F9. Masa tengah rakam-rakam, tiba-tiba nak nangis, tekan F9, dia pause. Dia pause. Lepas tu kita tekan F9 balik untuk sambung recording. Okey, kita tengok nanti macam mana. Okey, untuk stop kita tekan escape. Okey, bila dah okey, kita tengok kita boleh adjust kita punya mikrofon tu, jangan kuat sangat. Eloknya balance sikit lah. 3/4. Biasa saya akan buat 3/4. Test 1 2 3 3/4. Macam tu. Lebih kurang gitulah. Tengok bergantung kepada cikgu punya mikrofon. Okey, bila dah okey, simple saja. Kita tengok bawah ni ada meter, baru rakam. Okey, kalau cikgu
tak ada meter ni, cikgu punyalah lama rakam sampai setengah jam tengok-tengok tak ada suara. Ha, sebabnya tak ada terakam di sini. Okey, kita full screenkan dulu kita punya PowerPoint. Okey, dan kita boleh terus rakam sekarang. Caranya kita tekan button merah yang ada bawah ni. Tekan saja. Okey, kemudian boleh rakam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak terangkan pasal kuantiti yang nilainya tidak diketahui. Itu dikenali sebagai pembalik ubah. Cikgu baca dalam ni. Lepas tu cikgu tekan je cikgu punya mouse. Okey, cikgu cakap. Okey, cerita. Apa lagi? Ya, ini PowerPoint cikgu. Cikgu ceritalah. Okey, ini macam ni nak tengok contoh. Okey, bila dah habis, katakan nak pause tadi, cikgu tekan F9. F9 tu maknanya tengah pause. Okey. Tekan balik F9 untuk cikgu teruskan. Okey, cikgu cerita K mewakili kadar faedah setahun, bla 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 cerita. Lepas tu dah habis tu cikgu tekan escape. Pada cikgu punya komputer tekan escape. Okey, bila cikgu dah tekan escape, cikgu biarkan, nanti dia akan keluar box yang ini. Bila dah keluar box yang ini, maka dah jadilah cikgu punya video. Kita tengok videonya. Okey, kemudian boleh rakam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak terangkan pasal kuantiti yang nilainya tidak diketahui. Itu dikenali sebagai pembalik ubah. Cikgu baca dalam ni. Betul cikgu tekan je cikgu punya. Okey. Kalau cikgu malas nak fikir semua macam mana, cikgu boleh terus upload ke YouTube. Tulis tajuk dia apa dia, tapi cikgu kena sign in dululah dekat YouTube tu. Kalau cikgu perlukan edit, tapi rasanya kita terus rakam cantik-cantik lah, tak payah edit ni. Banyak kerjanya kan, cikgu cuma type dan terus upload ke YouTube. Tapi cikgu nak edit, okey cikgu boleh edit. Cikgu boleh edit di sini. Klik saja edit kat situ. Okey, cikgu edit lah mana cikgu nak potong. Tadi anak menangis, dengar suara anak, cikgu ulang balik. Okey, cikgu boleh edit kat sini. Select dan potong, trim semua. Lepas tu save and close. Okey, save and close. Ataupun cikgu nak edit dengan perisian lain, kalau cikgu rajin, cikgu save as a video. Okey, dalam akan dalam bentuk format WMV ya. Dalam WMV cikgu boleh edit terus dan save. Okey, saya rasa setakat itu saja. Setakat itu saja yang saya nak share. Jadi ini adalah satu perisian yang sangat mudah untuk cikgu-cikgu hasilkan video. Kalau cikgu nak letak muka, cikgu letak dekat tepi tu. Daripada software webcam, cikgu letak tepi tu, ada muka cikgu. Jadi adalah muka cikgu. Kalau tak nak, keluarkan suara cikgu dan animasi yang ada dalam PowerPoint. Okay, selamat mencuba. Bye-bye.